Jadi dalam kita menimbangkan ini prestasi akademik, minimum yang kita boleh terima ialah 9A- dalam semua mata pelajaran mengikut bidang-bidang pengajian yang dipohon. First category, kategori berdasarkan kecemerlangan akademik. Okay. So actually, kalau you dapat 9A- semua pun, you nak apply lah, but you don't stand a chance lah, kan? Definitely, because we are going on kecemerlangan akademik. And the criteria pemilihan untuk kecemerlangan akademik ni, the points that we give ialah 85% for academic, 10% co-curriculum, and 5% temu duga ujian khas. Bilangan tempat yang diberi ialah 20% daripada 1,500 tadi, which means we are offering only 300. Yeah. And then we go to category 2 under the PILN. This is mengikut populasi kaum. Populasi kaum, dia punya kriteria kategori 2 ni, kriteria pemilihan dia 75% akademik, 10% sosioekonomi, latar belakang dia, 10% co-curriculum, 5% temuduga ujian khas. Bilangan tempat kita beri is 60% of 1,500. I think that be 900 kot, 900 tempat. Kategori 1 tadi tak ada sosioekonomi, which means we don't care who your father is, your mother ke, siapa ke, kaya ke, apa ke, just on merit. Bangsa apa pun kita tak beli, agama apa kita tak beli. We just go on the basis of merit. Takut nanti ada orang komplain pula, kata ada orang bawa kereta Ferrari, anak dia dapat, kan? So that's why I want to explain, PILN 1 ni, kategori 1 ni, dia tak ambil kira latar belakang sosioekonomi. Your father millionaire ke, billionaire ke, you done well, that's it, you can get it. And then kategori ketiga ialah untuk Bumi Putra Sabah dan Sarawak, 5% each. And for them, the criteria is 65% academic, and we increase the socio-economy background, 25% socio-economy, 5% co-curriculum, 5% temuduga. So 5 plus 5, 10, bermakna dalam 150 tempat for Bumi Putra Sabah dan Sarawak. That's category 3. Category 4 for the socially disadvantaged, that's 10%, 150 places. The criteria the same, 65% academic, 25% socio-economy, 5% co-curriculum, and 5% temuduga. Kemudian pada tahun 2010, seramai 467,970 orang calon telah menduduki peperiksaan sijil pelajaran Malaysia, berbanding dengan seramai 465,853 orang pada tahun 2009. Ya, tambah 2,000 lebih. 467,970 and now 209,465,853. Bagi permohonan PILN 2011 ni, JPA telah menerima sebanyak 16,000
900 permohonan. 16,900 application. Dan daripada jumlah tersebut, sebanyak 8,857 permohonan diterima daripada kalangan calon yang melepasi syarat dan grade minimum yang telah ditetapkan mengikut bidang pengajian. So out of 16,900, only 8,857 yang melepasi grade minimum. Peningkatan bilangan calon ini menjadikan PLN 2011 lebih kompetitif. Dari segi pecahan kaum, Bumiputra bilangan calon yang memohon 7,277. That's 43.1%. Bukan Bumi 9,623. That is 56.9%. As I've said earlier, not all the 16,900 yang melepasi. So only 8,857 saja yang apa ni, yang yang lepas ya. Dan temuduga jalanlah. Pemilihan pelajar, bila kita tengok kategori 1 on merit. Non-bumi for the 300 punya 300 tu, kategori 1, Bumi Putera 42 yang dapat, which is 14%. Bukan Bumi 258, 86%. So you jumpo 42 to 58, jadi 300. Okay. Kategori 2, kategori 2, this ikut komposisi kaum, Bumi Putra 603, 67%. Bukan Bumi 297, 33%. Kategori 3, tak ada masalah lah, sebab Bumi Putra Sabah dan Sarawak 150. Kategori 4, Bumi 87, which is 58%, and non-Bumi 63, 42%. So pada keseluruhannya, overall from kategori 1, kategori 2, kategori 3, kategori 3 and 4, jumlah yang dapat bawah PILN Bumi Putra 882, which is 59%. And bukan Bumi is 41%, 618. Okay. Overall for the 1,500 Bumi 882, which is 59%. Non-Bumi 618, which is 41%. Program number 2 is a program ijazah dalam negara.
which is PIDN. Selain daripada penajaan ke luar negara, kerajaan turut menaja pelajar-pelajar cemerlang ke IPT tempatan. Selaras dengan dasar kerajaan dalam mempertabatkan IPT tempatan ke arah menjadikan negara sebagai pusat kecemerlangan dalam pendidikan dan pembelajaran. Selaras dengan hasrat tersebut, sebanyak 2,500 penajaan disediakan kepada pelajar cemerlang lepasan SPM 2010 yang memilih untuk mengikuti pengajian ke Accelerated Program for Excellence, ATEX, University, iaitu University Sains Malaysia. 4 buah universiti pendidikan di Malaysia, iaitu Universiti Kebangsaan Malaysia, Universiti Putra Malaysia, Universiti Melaya dan Universiti Teknologi Malaysia. Kampus-kampus cawangan, University of Nottingham, Monash University, Swinburne University of Technology dan Curtin University of Technology, serta Institut Pengajian Tinggi tempatan yang terpilih untuk bidang-bidang kritikal dan strategik. Pelajar yang berjaya dipilih akan ditaja di peringkat matrikulasi dan asasi dan juga pra-universiti sebab dia orang SPM dan seterusnya ke peringkat ijazah pertama sekiranya melepasi syarat akademik yang ditetapkan semasa di peringkat khusus persediaan. Bilangan penajaan yang ditawarkan mengikut kaum adalah seperti berikut. Bumiputra, bilangan penawaran 1,301, 52%. Bukan Bumiputra, 1,199, 48%. Jadi jumlah tempatnya 2,500, semua diberi. Jadi bila kita ambil overall sponsorship GPA bagi PILN dan PIDN, secara keseluruhannya bilangan penajaan PILN dan PIDN yang telah ditawarkan mengikut kaum dan program untuk tahun 2011 adalah seperti berikut. Bumiputra untuk PILN, Bumiputra 882 tadi, which is 59%. Bukan Bumiputra 618, 41%. Untuk PIDN dalam negara, Bumiputra 1,301, which is 52%. Bukan Bumiputra 1,199, which is 48%. Jadi jumlah keseluruhannya, both for PILN and PIDN, bilangan tawaran kepada Bumiputra ialah 2,183, which is 55%. Bukan Bumiputra ialah 1,817, which is 45%. Dan bilangan pelajar yang telah ditawarkan penajaan untuk PILN dan PIDN adalah termasuk semua pemohon yang mendapat sekurang-kurangnya A+ dalam 8 mata pelajaran yang memohon dan hadir temuduga dalam PILN. Bagi menampung kos pengajian pelajar seramai 4,000 orang, tercampur PILN, PIDN, 4,000, kerajaan memerlukan peruntukan sebanyak ringgit Malaysia 1.44 bilion untuk sepanjang pengajian seperti perincian di bawah. PILN, bilangan pelajar 1,500, anggaran perbelanjaan sepanjang pengajian mereka 1.08 bilion. Untuk PIDN, bilangan pelajar 2,500, dia punya perbelanjaan 0.36 bilion.
Jadi jumlah keseluruhannya ialah 1.44 bilion. Banyaklah murah kita hantar kalau di dalam negara. Selain daripada itu, kerajaan juga menyediakan penajaan sebanyak 8,000 tempat untuk ditawarkan kepada pelajar-pelajar yang memenuhi syarat yang ditetapkan bagi mengikuti pengajian peringkat diploma dan ijazah pertama di IPT tempatan yang ditetapkan oleh kerajaan. Ada yang dia kata mismatch ni, because you must remember, for those who applied matric, it was done long before their results came out. They didn't apply for matric earlier. So bila yang mismatch ni berlaku, kerana dia nak apa ni, subjek yang dia nak, dia tak apply matric tu, so kita bagi dia diploma. So that's how it happened. It is not but of course macam dia kata ada budak yang dapat result bagus tapi tak dapat. Nah, tentulah, because we are based on 9A+. So even you have 13A+, that does not give you the advantage, because we have said last year we base you on 9A+ alone. So don't think that if you take 14 subjects, 13 subjects, then you get 13A+, then you're entitled. No, you will be considered as a 9A+ saja. Okay, there's no advantage given to anybody who has taken more than 9 subjects and got more than 9A+. Tak ada advantage, ya?